Miss Asher. Good morning, Mr. Ken, HRD, supervisor, seniors, and all concurrent family members. 大家早上好. So, main channel of the day is 父亲节快乐. So, 老师很大声部, beberapa orang untuk berlatih. 好,老师正不... Nomi, 可以吗? 可以,老师。 OK,好的. So, 行了,不能老师, 父亲节快乐。 父亲节快乐。 Very good, 谢谢 Nomi. 好的,老师正不... Nurul Akmal, 可以吗? 可以,老师。好的,新加坡的老师,父亲节快乐。父亲节快乐。Very good, 掌声,给你,谢谢。好, for the last one, 老师全部,法定利亚娜, 可以吗? 好的,所以新加坡的老师, 父亲节快乐。 父亲节快乐，也谢谢法蒂尼亚娜，很好。 So 父亲节快乐， 父亲 adalah father ayah， 节 ialah festival ataupun perayaan， 快乐 gembira， tapi sini kita ada bermaksud selamat. So 父亲节快乐， selamat hari bapa ayah. So hari ini adalah kita punya hari bapa. So 老师 pun semoga sama hari bapa kepada family members kita yang bergelar bapa. 来掌声 guni-guni untuk bapa. 非常好, 谢谢大家. So 老师, kita lihat bersama-sama hashtag Happy Father's Day 2021. Selamat Hari Bapa. So, 爸爸我爱你. 来, semua repeat after 老师. 爸爸我爱你. 爸爸, 爸爸我爱你. So, ayah, saya sayang anda. 爸爸我爱你. Tell him you love him. So kita tak perlu malu tunjukkan kita punya love, sayang kepada kita punya ayah. So tunjukkan cinta kita dengan tindakan hari ini. Okay, so today mending challenge. 谢谢大家, 谢谢 Miss Asha, 谢谢 Mr. Ken for the mending challenge. 好, 谢谢.